Okay, 2S. Nanti sekarang susah pula nak tukar-tukar kan. Okay, M, S, dia 2S, 2M. Okay, terima kasih. S, S. Dia ada tanda belakang dia. Okay, okay, boleh, boleh. Tak apa. Senang tak cari rumah akak? Senang je sini. Saya selalu masuk sini hantar kek kadang-kadang. Ini nak pergi Jalan Pintar. Jalan Pintar, Jalan Pintar. Sebelah sana. Hantar kek lah ya? Hantar kek. Okey. Okay. Terima kasih. Hati-hati. Okey. Senyum kat sikit. Senyum. Okey. Terima kasih. Saya video. Video. Oh. Okey.